Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Puji dan syukur bagi Allah subhanahu wa ta'ala Salawat dan salam Atas Nabi junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam sallam uh, InsyaAllah pada Pagi uh, ni kita sambung ayat kita Surah Hud ayat 3 4 ayat terakhir untuk tadabbur tapi untuk baca ni kita baca banyak sikitlah kalau kita ambil yang ayat yang kita nak tadabbur saja ini pendek sebab akhir dah kita ambil dari awal muka surat yang kita dah baca semalam أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين الا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من انباء الرسل ما نثبت به فؤادك وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم انا عاملون oh. وانتظروا انا منتظرون oh, so <usul> ولله غيب السماوات والارض واليه يرجع الامر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد سكالة بجيدا شكور بقي الله سبحانه وتعالى تهان سكاليا على سلاوات سرت السلام atas nabi junjungan kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia sehinggalah ke hari kiamat alhamdulillah baik uh, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah amal aziz amal aziz mendekat kami eh, yang kacau bang eh mari sini duduk sini. Jangan duduk, tepi yang jangan, jangan duduk atas. Hmm. Ha, baring. Baik, apa kata Allah Subhanahu Wa Taala semalam kita bicarakan tentang uh, kejadian manusia. Kalau Allah Taala nak cipta manusia ni semuanya beriman, boleh saja bagi Allah. Cuma Allah berkehendak Manusia ni ada yang beriman dan ada yang kafir. Kerana, kerana Allah nak uji manusia. Eh, kerana Allah nak menguji manusia. Bukanlah dia daripada kita kata eh, sengaja nak buat adanya ahli neraka, adanya ahli syurga. Tak Allah tidak menzalimi hamba-hambanya. Cuma Allah subhanahu wa taala ciptakan manusia dan Allah bagi manusia ni kebebasan sebagaimana yang telah Allah Taala nyatakan eh, bahawa manusia ni ada iradah dia ya eh. man kana man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha dan Allah Taala kata man kana yuridul ajilata ajjalnaha lahu fiha ma nasha'u liman nurid dan dia maknanya adanya iradah kehendak bagi manusia jadi bila Allah Taala menciptakan manusia tu ada kehendak dan dia boleh memilih. Maka di saat itu manusia ini apabila dia tidak beriman, tidaklah Allah zalim. melainkan dialah yang menzalimi diri mereka sen sendiri. Hmm. Tapi tetap saja kita kata iradah manusia, kehendak manusia tertakluk di bawah keizinan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mutlaknya Allah. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala dialah yang berkehendak ya untuk memberikan kepada manusia uh, uh, ujian dalam kehidupan mereka atau menjadikan manusia untuk diuji allazi khalaqal mautaw wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Kita juga dah bincang semalam bagaimana Allah Taala janjikan kepada syurga dan neraka bahawa setiap dari keduanya akan penuh dengan penghuni akan diisi sehingga penuh nah, akan diisi sehingga penuh dan syurga dipenuhkan dengan kejadian-kejadian yang Allah Ta'ala ciptakan oh, tercabut oh, nantilah letak tak. jangan main lah. Nah, dah ini eh, bagi abi. nanti kita pasang Hmm. Baik. Dan neraka pula Allah Taala akan eh, hentikan gelojak nafsu was was gelojak syaitan, gelojak neraka yang berkehendak kepada penghuni dengan Allah Taala atau Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis, Allah Taala letak eh, kakinya di atas neraka sehingga neraka kata qatin qat, yani cukup-cukup. Ahli sunnah wal jamaah apabila berinteraksi dengan hadis sebegini Maksudnya apabila dia ada sebut tentang kadam Bagi Allah subhanahu wa ta'ala Maka kita faham sebagaimana Nabi SAW sebut Cuma detail kejadian bagaimana Kaifiatnya Itu semua bukan kerja kita untuk uh, Cari dan gali Kan kalau kita cari dan gali pun Kita tak akan jumpa kita tak akan dapat memenuhi kehendak akal kita ataupun kita tidak akan dapat jumpa tentang hakikatnya kerana Allah Taala bila dah kata tentang diri dia lam yakullahu kufuwan ahad wa lam yakullahu kufuwan ahad tidak ada yang sebanding jadi kalau syurga pun kita tak boleh nak bayang nah syurga istana daripada emas ada istana daripada perak pasir dia daripada muti permata kita dengar je bayang tak boleh <disco> boleh siapa boleh bayang tak boleh tak boleh orang gambarkan inilah istana syurga macam cerita frozen dalam cerita, contohnya lah istana ais mari istana emas cerita kartun Disney dia buat um, gambar apa tu Aladdin ha, contoh lah tak takkan sama jadi gambaran syurga pun kita tak boleh nak bayang dah. Hantu di syurga, di dunia kita tak boleh nak bayang juga. Nabi Yusuf AS punya kemain cantik. Handsome. Mata serupa kita. Hidung serupa. Mulut serupa. Telinga serupa. Tak. Tapi kalau kata, macam mana cantiknya Nabi Yusuf. Ada tak orang boleh lukis cantiknya Nabi Yusuf AS? Tak boleh. Dia hanya boleh dengar cerita Nabi Yusuf ni cantik, handsome. Tapi kalau sulukis tak kena tak boleh. Api, akisna tengok situ pinggir rambut. Nah, ni balik kau. Aka rumah dia. Surah Abdullah. Ni cepat. Cakap kat Abdullah. Okey. Okay. Jangan lalu depan, ni lalu tepi. Lalu kat tepi ni. Lalu kat tepi abang. Nah, ha. ni sini sini. Ah, situ. Ha, ha okey. Hmm. Baik. Jadi Nabi Yusuf AS pun kita tak boleh nak bayang Apatah lagi Allah Azza wa Jalla Pencipta langit dan bumi Pencipta semesta alam Yang mana Allah Ta'ala kata dah kepada dia La, la yudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar Wa huwa latiful khabir Allah ni dia tak akan dapat dilihat Di dunia ni takkan dapat dilihat eh? Tapi dia Melihat semua yang berlaku Wahuwa sami ul. Tadi kata Nabi Musa AS minta Tak boleh takkan nak tengok Nak bayang pun tak mampu Lam yakullahu kufuan Ahad Laisa kamithlihi syai'un Wahuwa sami'ul basir Laisa kamithlihi syai'un Wahuwa sami'ul basir Baik Baik, kemudian ayat yang kita nak baca hari ni Ialah Wa kullan naqussu alayka min amba'i rusul eh? hmm, Baik Dan tiap-tiap berita dari berita rasul-rasul itu Kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad untuk menguatkan hatimu dengannya untuk menguatkan hatimu dengannya jadi untuk meneguhkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah ke jalan Allah jadi tiap-tiap berita Nabi Rasul-Rasul sebelum kamu dengan umatnya dan bagaimana kesudahan mereka Orang yang lawan nabi dan orang yang ikut nabi bagaimana kesudahan mereka Allah taala ceritakan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam tujuannya eh, adalah untuk memberikan kekuatan kepada hati nabi sallallahu alaihi wasallam wa ja'aka fi hadhil haqqu wa mau'izatun wa mu'minin dan kata Allah Subhanahu wa taala Ya yeah. Oh, tercabut. Ah, okey okey. Pakai selipar yang baru lah. yang selipar Abdullah tu. Okey, sempat. Wa ja'aka fi hadhil haqqu dan telah datang pada surah ini. Al-Haqqu Kebenaran nah, Dalam berita ini Atau disebut dalam tafsir Ay fi hadihi surah Pada hadihi Surah Al-Haqqu Kebenaran Ya okay. Iaitu semua yang diceritakan tadi Adalah cerita yang benar Cerita dalam surah Hud ni Semua apa surah? Kita dah baca Surah Dia bermula daripada kisah nak, nak, Nabi Hud Lepas kisah Nabi Hud, Nabi uh, Nabi Nuh dulu, Nabi Nuh. Setelah Nabi Nuh, Nabi Hud. Setelah Nabi Hud, Nabi uh, Saleh. Selepas Nabi Saleh, Nabi Shu'aib. Selepas Nabi Shu'aib, cerita pula Nabi Musa dengan Firaun. Ni, eh? eh, Nabi Ibrahim, Nah eh, cerita Nabi Ibrahim. Eh? Eh, cerita Nabi Musa alaihi eh? salam, Sehingga semua cerita-cerita ni Adalah cerita yang benar Bukan cerita dongeng Bukan cerita dongeng Malah Orang-orang yang duduk di Tempat-tempat sana dia akan tahu Cerita ni cerita betul Orang di tanah Arab Kita ni yang duduk sini Tak tahulah Ada kata Nabi Sulaiman tu bangsa Melayu <laughs> Tengok dah video tu Eh? Ha. Dia kata siap cerita Nabi Sulaiman tu bangsa Melayu. Ha. Islam Malaysia usian di Nusantara ni lama lagi. Sebelum Nabi Muhammad lagi ada, -ada. Sebelum tu nama dia isu silam. Aduh ha. Allah. Malah dahsyat lagi dia kata, ha, carbon dating, carbon dating yang kita jumpa dekat Malaysia ni lebih lama lagi daripada Nabi Adam. Ha ah, sudah. Maknanya orang Melayu ni ada lagi ada lebih dulu lagi daripada Nabi Adam. Dia kata orang ni memang putu wayar Eh putu wayar, syok dah wayar dia ni. Nah, ada pula dia kata orang, orang Melayu ni ada lebih dulu daripada Nabi Adam. Habis tu bangsa Melayu ni keturunan mai ke mana? Eh kalau tidak Nabi Adam alaihi salam. Tapi ada juga orang percaya ke dia. Saya tak, saya tak reka cerita ni tuan-tuan Kita dengar daripada video Awani keluarkan baru ni ha, Tentang ajaran sesat Yang dikenali ajaran ibu yati tu Dia punya Psychic scanner dia tu Psychic scan dia Tok guru dia tu ha, Bekas pensyarah tu ha, Pak Hamid ha, Malah dia rekrut budak-budak Budak-budak pun dengar Oh Pak Amik ni bisa Teror lah macam-macam ha, Nanti Dia punya Bacaan dia tu Pelik Nabi Sulaiman tu Dia boleh kata daripada Tanah Melayu Ni ha. Lepas tu Macam-macam lagi lah Pelik-pelik Tu semua Kalau hak dia bagi tahu cerita tu Jangan dengar lah Tapi kalau cerita Quran relate dengan tempat turunnya Quran semua orang tahu sebab Allah Taala tinggalkan kesan untuk mereka mengambil iktibar dekat Madinah ada Madain Saleh tempat kaum Nabi Saleh pergi ke Syam jumpa tempat kaum Nabi Lut lagi banyak Syam tu dekat Syam Palestin dekat Palestin Nabi Ibrahim Ha, semua nabi-nabi semua. Di Mesir Nabi Musa alaihissalam. Semua tempat-tempat tu ada. Jadi bila Allah Taala datangkan cerita ni, mereka tahu dia adalah cerita benar. Kita je dengar cerita ni seolah-olah sebahagian orang tu dia anggap cerita ni macam cerita cerita dongeng. Aqalu asatirul awwalin mereka kata ni semua cerita dongeng orang dulu-dulu je ni cerita dongeng. Sebahagian daripada orang Arab dulu pun Oleh kerana jarak masa tu dah jauh dengan mereka Mereka dengar cerita tu Cuma dia anggap cerita tu dongeng Ada dulu kita dengar cerita Tapi cerita Cerita orang dulu-dulu lah Setelah mana mereka dah Datang generasi baru Demi generasi demi generasi Dia lupa kepada cerita tu Di Quran datang menceritakan cerita ni Daripada awal cerita sebenarnya bagaimana kenapa mereka tu diazab oleh Allah jadi kalau kita dengar tengok cerita Pompei dekat Itali kenapa mereka diazab tak ada orang boleh cerita ya boleh dia cerita sebab vulcano gempa bumi gini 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 sebenarnya kalau kita selidik dia akan tak jauh tak lari jauh dengan cerita-cerita yang berlaku sebagaimana yang Quran sebut Azab Allah Azza wa Jalla Turun ke atas umat ini Tidak lain dan tidak bukan Adalah kerana kesyirikan dan Dosa yang mereka lakukan Itu je Tak ada sebab lain Kalau baca cerita Walaupun azab mereka bentuk berbeza Kaum Nabi Nuh Baca besar Kalau kaum Nabi Saleh aa, keluar dengan aa, sayhah, bunyi yang kuat menggerunkan kemudian kalau kaum Nabi Lut diangkat bumi, ditebalikkan ditebalikkan bumi kemudian dihujani pula dengan batu kalau kaum Nabi Shu'aib ada berlaku goncangnya bumi, angin ribut yang bertiup Turun pula hujan dari hujan batu daripada langit hancur lebur. Semua tu sifat berbeza. Kau apa tu Firaun mati lemah di laut. Hmm. Kalau manusia berfikir tentang uh, sifat disaster lah. Orang kita ni banyak dipanggil panggil malapetaka. Apa yang berlaku adalah disaster ataupun dia berlaku tu sebab ada Uh, mother nature dia panggil orang putih kalau kita tengok national geographic dia guna istilah mother nature uh, seolah-olah uh, alam ni dia sendiri adalah bertindak dengan kehendak dia tapi sebenarnya alam tidak bertindak macam mana dia nak bertindak sedang dia tak ada dia tak ada kekuasaan gunung kalau orang tolak dia runtuh tak ada apa dia tak boleh nak buat apa nah pokok orang nak tebang dia tak ada masalah tak ada kuasa dia macam mana dia boleh kata orang tu dia pokok tu dia create diri dia sendiri tak tak mustahil nah alam ni dia tidak memiliki free will sebagaimana manusia matahari tak nah, tak pernah pun satu hari dia terbit daripada ufuk timur berlaku gerhana pun itu berlaku dengan kehendak Allah bukan saja-saja matahari aku nak hari ni aku nak kurangkan cahaya aku 50% ha, matahari kata tak ada tak pernah makhluk-makhluk lain ni dia lari daripada tugas dia jadi menunjukkan bahawa mereka ni ada yang menyusun dan mengaturnya itulah Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang berlaku dari sudut banjir, musibah, azab dan sebagainya. Yang membinasakan umat terdahulu sebabnya adalah kekufuran. Semua yang kita baca sebab walaupun berbeza cara di dihilangkan azab atau dihilangkan mereka dengan kedatangan azab walaupun caranya berbeza tapi sebabnya tetap sama satu apa dia kufur dan syirik kepada Allah jadi Allah Taala kata waja'aka fi hadhil haqq telah datang kepada kamu dalam surah ini kebenaran kebenaran cerita-cerita terdahulu wa mau'izatun dan peringat pengajaran wa zikra lil mu'minin dan juga peringatan bagi orang-orang yang beriman. Wa qul lil ladzina la yu'minuna a'malu 'ala makanatikum dan katakanlah kepada orang-orang yang tidak beriman Buatlah apa yang kamu sanggup lakukan dari perbuatan ingkar itu. Inna amilun sesungguhnya kami juga tetap mengerjakan ha, kerja kami. Kamu buat kerja kamu, kami buat kerja kami. Kamu nak semua semua, tapi kami tetap akan memberi peringatan kepada kamu. Ayakulu ta'ala uh, Amran Rasulahu amiran Rasulahu an yakula Lillazina la yu'minuna bima Ja'abihi min rabbihi ala wajh Tahdid Allah Ta'ala suruh ni bukan suruh Agi uh, sembah Patan Dia panggil suruh ni ala wajh tahdid Sebagai ancaman i'malu ala makanatikum inna amilun buatlah yang kamu nak buat kami pun akan buat apa yang kami kami lakukan ay ala tariqatina wa manhajina wa antaziru inna muntazirun dan tunggulah akibat buruk disebabkan ha, yang perkara yang kamu lakukan kalau buat apa yang kamu buatlah tapi tunggulah ha, bahasa gitulah kita kan Ha, tunggulah kalau nak buat juga ha, buatlah buat apa tu kita tunggu nanti tengok ha, bahasa mudah kita sesungguhnya kami juga akan menunggu kata Nabi kata, kata Nabi SAW diperintahkan untuk berkata ha, sesungguhnya kami juga akan menunggu akan kemenangan dan kejayaan yang dijanjikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada kami kerana apa kerana telah datang kepada kami khabar orang-orang dahulu bagaimana kesudahannya maka kami tunggu kesudahan tu wantaziru inna muntazirun tunggulah kamu akibat perbuatan yang kamu lakukan sesungguhnya kami juga akan menunggu kejayaan sebagaimana yang Allah Taala janjikan Lalu di akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala tutup dengan ayat walillahi ghaibus samawati wal -ard. dan Allah jualah yang mengetahui rahsia langit dan bumi dan kepadanya lah dikembalikan segala urusan wa ilaihi yurjaul amru kulluh eh? segala urusan dikembalikan kepadanya fa'buduhu watawakkal 'alayh maka sembahlah dia dan bertawakallah kepadanya jadi setelah Allah Taala ceritakan semua penutupnya ialah Allah ni adalah pemilik langit dan bumi dia mengetahui rahsia segala yang apa yang ada di langit dan bumi dan semua urusan ini akan kembali kepada Allah Maka Fa'budhu ha, Misi yang segala Pusing gimana pun cerita ni Noktah dia akan kembali kepada Fa'budhu ha, Sembahlah Allah lepas tu kita kata Ayat Quran ni Pusing kemari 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 Dia akan pergi kepada Satu ayat yang paling utama Yang dalam surah Al-Fatihah Iaitulah Iyaka na'budu Iyaka nasta'in Di situlah ha. Kehidupan kita pergi pusing Mana pun Biar tak lari daripada Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Kalau menyimpang daripada tu Habis ha. Jadi Allah Ta'ala kata dalam ayat ni Fa'budhu Di akhirnya tu Fa'budhu Sembahlah dia bunyi macam simple kan bunyi macam simple just sembah kalau kita kata mengaku tapi soal hidayah ni kita yang kata simple tapi untuk seseorang tu tunduk kepada Allah kalau tidak tanpa hidayah dari Allah kita tengok bagaimana Abu Jahal lawan Nabi kita tengok bagaimana Abu Lahab lawan Nabi kita tengok juga Abu Talib pak sedara yang baik dengan Nabi yang banyak berjasa kepada dakwah Islam tapi sebab dia lakukan bukan kerana Allah tapi dia lakukan kerana anak sedara dia lakukan sebab pertalian darah sebab dia lakukan kerana keturunan jadi Allah Ta'ala apa ni tidak bagi hidayah kepada dia dan akhirnya dia meninggal dalam keadaan tidak beriman dia dengan datuk dia ha? dengan datuk dia datuk dia macam mana ha Abdul Muttalib sama dengan Abu Abu Talib Abdul Muttalib Ha. dia beriman dengan Tuhan dia tak dia dia beriman Abdul Muttalib pun sama dengan Abu Talib pun sama juga Abu Talib waktu dia nak dia nak meninggal Abu Lahab mari Abu Jahal mari kat dia Atar an millati Abdul Mutalib. Apakah kamu nak meninggalkan agamanya Abdul Mutalib? Mana agama Abu Talib adalah di atas agamanya Abdul Mutalib. Abu Jahal atas agamanya Abdul Muttalib. Jadi kalau dia kata Kaabah tu waktu Abraha nak mari, aku hanya nak jaga unta aku, Kaabah tu ada pemilik dia Tuhan, dia penjaga dia. Betul lah. Sebab memang dia beriman kepada Allah. Cuma orang jahiliah ni dalam keadaan beriman kepada Allah dia ada juga sembahan-sembahan lain di tepi Kaabah tu selain Allah. Itu yang menjadikan mereka syirik Mereka bukan orang yang Tak mengaku Allah tu wujud Dia mengaku Allah tu wujud Dia dia bukan etis Dia bukan lawan kata Tuhan ni tak ada Tak Tuhan ni ada Malah dia kata ada Tuhan di langit Hak tu kerja Tuhan di langit Hak kita bawah ni Tuhan di bumi ni adalah perantaraan Antara kita dengan yang di langit Jadi dia ada sembuh patung-patung yang ada di keliling Kaabah. Ha. Lepas tu kita kata, dia orang Arab lagi. Pak saudara Nabi lagi. Penjaga Kaabah lagi. Tapi soal hidayah ni, kalau kita kata, kenapa dia degil sangat? Just dia kata, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Cukup. Tapi, kalimah tu hanya Allah Ta'ala hanya orang yang Allah Ta'ala bagi hidayah saja yang boleh tak caya kali kita kata simple ya tak caya, pergi lah ya? pergi kedai Cina ke kedai India ke kau mana orang tidak beriman lagi tu suruh dia ngocak tak ngocak dia kita je kata simple sebab kita dah ngocak dah Allah mudahnya masuk syurga dengan kalimah tu je <laughs> orang kata memanglah kalimah tu mudah tapi siapa dia nak mengocak tu Oi oh, bukan mudah-mudah orang nak mengucap. Kita ni alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah lahir-lahir tak pernah kenal melainkan Islam. Alhamdulillah. Siapa yang kenal Islam sesudah dia kafir, dia akan rasa oh, kemanisan yang mungkin kita tak kenal. Sebab dia pernah lalu zaman kegelapan, kemudian dia berpindah kepada zaman hidayah su so, kemanisan yang ada pada dia boleh jadi lebih pada kita. Tapi nak sebutnya dia bukan mudah melainkan siapa yang dimudahkan oleh Allah. Sebab tu di ayat atas ni Allah Taala sebut, okay, ayat yang di atas ni. Illa man rabbuk. Kecuali orang-orang yang telah diberi rahmat oleh Tuhanmu. Siapa yang beriman adalah dia diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak sembah Allah Subhanahu Wa Taala ni adalah inti kepada segala kehidupan kita. <coughs> Cuma nya kena minta taufik dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita petunjuk dan taufik untuk menyembahnya, untuk beramal dengan apa yang dia perintahkan. Fa'budhu maka sembahlah dia dan berserahlah kepadanya. Ha. Hmm. Sebab apa? Ya yukhbiru ta'ala annahu alimul ghaibi was ghaibis samawati wal ard wa annahu ilayhi al marja' wal ma'ab. Wa sayu'ti kullu amilin wa sayu kullu amilin amalahu Yaumal Hisab Okey. Ayat ni juga ada Kaitan dengan hari kiamat Kenapa Allah subhanahu wa ta'ala sebut Dia mengetahui semua yang gaib di langit dan bumi Kerana eh, Walillah milik Allah Segala yang gaib Dia ni rahsia-rahsia semua dia tahu belaka Wa ilaihi yurja'ul amru Dan kepadanya dikembalikan segala urusan Maknanya semua makhluk ni akan kembali kepadanya Untuk dihisap di hari kiamat okay. Semua makhluk ni akan dikembalikan kepadanya Dan akan dihisap dihadapannya di hari kiamat Fa'budhu ha. kerana itu sembahlah dia Wa tawakkal alaih dan uh, bertawakallah kepadanya Manusia ni dia akan menyesal Dan rasa takut dua kali Kali pertama Waktu dia meninggal Di saat itu dia akan kata apa Ya Allah kalau boleh undur sehari pun tak apa Tak hanggur sehari pun tak apa Masa itulah dia akan takut untuk kembali kepada Allah Lah ni ok lagi Relax oh, gitu Senang hati Tapi di saat nyawa sudah dikerongkong di saat itu dia minta Ya Allah tangguhkan walaupun sekejap Nak beramal Baru, baru ingat nak beramal Itu kali pertama Kali kedua Bila dia bangkit dari kubur nanti Dia minta sekali lagi dengan Allah Nak kembali ke dunia Nak minta kembali ke Ke dunia Tapi dua-dua keadaan Dia tidak akan dapat kembali ke dunia Walaupun sesaat Maka berserahlah kepada Allah. Hari ini kita dah tahu berimanlah kepada Allah, sembahlah Allah dan berserahlah kepadanya. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun dan ingatlah Tuhanmu sekali-kali tidak lalai akan apa yang kamu lakukan. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayah kepada kita. Alhamdulillah telah habislah kita daripada dari surah Hud eh? dari surah Hud insyaallah kita akan eh, masuk besok pada surah Yunus eh? surah Yu Yunus Alhamdulillah eh, habis satu surah eh, jadi kita ni jadi susunan kita pelak pada orang lah jadi eh. kita balik Mungkin ada tanya Hak baru-baru dengar tu Kenapa Ustaz um, uh, Ustaz dari belakang nah, Macam orang hafal Quran teknik Sulaiman ni Turki Dia hafal daripada belakang Dia cerita asal-asalnya Sebab dulu orang kata eh, Banyak orang belajar tafsir ni tak habis Nah Kita dulu asal Asal-asal kita mula daripada juzuk 30 sebab nak ambil surah-surah pendek dulu kemudian pergi surah 7, 29 kemudian pergi juzuk 28 kemudian pergi juzuk 27 cadangannya sampai 26 tu kita nak start daripada awal lah ikut susunan dia balik sebab susunan ikut surah turun ni surah pertama yang turun adalah surah-surah pendek jadi kerana dalam surah pendek ni membina akidah Keper, keimanan kepada Allah kepercayaan kepada syurga dan neraka ha, tapi siapa je 26 hari tu dia tak mari ke depan dia kata pasal apa ramai dah baca ke depan ni tak habis Sampai separuh jalan jadi kita kata tak apalah kita pun baca dia turun 25 24 turun sampai 20 turun sampai ke hari ni dah juzuk yang ke 12 ha, Alhamdulillah hingga hampir dua 3 Quranlah kita itu. Alhamdulillah insya-Allah kita akan uh, masuk pada surah Yunus. So kita akan pergi mengpanggil orang turun, turun cara uh, terbalikkah orang kata terbalik. Tapi alhamdulillah sekurang-kurangnya uh, siapa yang nak uh, murajaah yang kita punya, uh, dia boleh dengar kuliah ustaz lain yang start daripada awal. Uh, siapa yang uh, Dah start dengan orang lain Boleh meraja'ah dengan uh, Kelas kita yang di awal Mana-mana pun tak apa Cuma kita tak baca ayat Quran terbalik lah Kita hanya Baca surah tu uh, Ikut susunan surah Cuma daripada belakang Itu saja Nanti orang kata Mana ustaz ni baca Quran terbalik Tak terbalik Baca Alif Lamin juga Ayat pertama dia <laughs> uh, Cuma surah tu baca dari belakang Wallahu ta'ala alam InsyaAllah kita akan sambung besok Ataupun kita mulakan besok hari Dari surah Yunus InsyaAllah Wallahu ta'ala alam Subhanakallahumma wa bihamdika Asyadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh